Assalamualaikum, saya Zaidi Ismail, founder Urus Insan. Saya mengenali Wafi dah lebih 7 tahun, semenjak daripada 2010. Beliau merupakan seorang trader, FTPO yang berjaya. Sebelum tu saya kenali beliau sebagai seorang trader Forex. Cerita pasal Wafi ni, dia seorang yang agak tegas bila dia lakukan kerja-kerja beliau. Saya pernah lah sekali tu tengok trading statement beliau, agak mengagumkan. Kalau saya tak boleh nak sebut dia punya jumlah berapa, tapi very impressive performance beliau dalam trading, sangat sangat bagus lah. Kalau saya lihatkan daripada apa yang beliau dah ajar dan pencapaian student-student beliau, saya sangat mengagumi beliau dari sudut tersebut. Dengan teknik-teknik ringkas dan agak mudah difahami, student beliau berjaya mencapai performance yang baiklah untuk trading, especially untuk FTPO. So kalau ditanya tentang pelaburan berisiko tinggi seperti FTPO, adakah ini satu yang boleh dilakukan oleh sesiapa saja? Pendapat saya boleh dengan kaedah dan teknik tertentu, terutama apa yang ditunjuk ajar oleh Wafi. Saya percaya sesiapa pun boleh berjaya dalam bidang ini. So saya harap siapa yang dekat luar sana yang berminat atau berminat untuk berkecimpung dalam bidang SPO, saya rasa Wafi antara guru yang patut anda cari. Saya agak impress apabila Wafi menyatakan bahawa beliau bercadang untuk keluarkan siri-siri video mengajar mereka yang tidak yang ingin mengenali apa itu trading, FTPO, especially untuk pasaran harapan. So saya lihat video yang dihasilkan amat berkualiti, jadi bagi saya sangat-sangat berbaloi. Sesiapa saja ada pilihan, sama ada nak masuk kelas atau bengkel, seminar dan sebagainya. Tapi bagi mereka yang tak punya masa dan cuma perlu modal yang kecil, boleh lihat video siri-siri yang diwujudkan, belajar sesuatu daripada video tersebut, dan insyaAllah dengan harapan ianya dapat meningkatkan bukan saja ilmu, tapi sedikit sebanyak kalau anda memang dah biasa trading, boleh meningkatkan kemahiran yang sedia ada. Saya amat syorkan anda pelajari daripada video-video siri yang diterbitkan.